Baik kan, Lena? Hey, cina mukuk ya? Bahasa? Baha. Oh, bahu lagan palet. Acha, bahu, bahu palet jarok biasa? Oh, nah, sena. Sari. Ame menyelak dekhan, pagelai dia. Ado bahu wala konsep to mare gya. New try me, new. Ha, try me. Acha, Vicky, tumi ni motoro. Minta kami thalam me, unik kulit awak kan, amge putain thalam. Try me sir. Thik gya, chalo. Nyalah yuk. Acha, chalo. Chalo. Bagali pagali ni bocha, mama dulare.
Okey nih tuh. Okey kan? Nungka muka berkat kamu tunggu kan tuh? Muka kamu cukup. Ada asal kena? Cepat kamu tunggu. Lepas cukup. Jadi, tiga kita nyam tuh. Sarap bom bina kudin. Am bom bina kudin. Are am jangan babi kan? Unkan kata tu bangkan. Kata anjum problem. Hey, jeli kena mam tuh? Cepat dah liat. Orang lagi tam uyer dorkar. Badam sih? Cerem berdaya, nu jatuh elai kau dinya. Tehen, am chan miteng kata lain hejek na. Tehen kon balang nyepela, balang ropora. Cita, cint katir. Actually, ini miteng jahai jota menaya, oni am domai kursi amai, ar udah jure dulurama, ar indo hilin sari kau. Onta bang huya. Cero, orang nak pergi tanya pun, enjoy pun.